Imam Ghazali karang kitab 300 jenis. 300 jenis kitab. Di antara kitab besar dia, kitab Al-Wasi, kitab Imam Ghazali. Kitab ni dia asal daripada kitab Muharram, kitab tok guru di Imam Haramain. Dia buat, dia syarah jadi kitab Al-Wasi, Al-Basi, Al-Azim, so lagi. Dikecilkan balik jadi Al-Wasi. Kecek akhir sekali jadi Minhad. Nampak? Ha, Imam Nawawi. Kitab Al-Wasi ni besar tak besarnya sekereta tolok, sekereta lembu. Tu baru sejenis. Dah 300 jenis. Nak aling dalam macam-macam ilmu lah. Imam Ghazali. Bukan Haji Ghazali, Imam Ghazali. Orang tanya Imam Ghazali, dah mu ni bapa aling dah. Boleh tafsir, boleh fiqh, boleh al-syair, boleh lughah, habis ilmu. Banyaknya sekarang kita. Buatlah mazhab segi jadi 5 mazhab. Nampak? Ha. Imam Ghazali kata tak agak cetong aku. Nah, aku tak berani. Kelah aku tak berani. Aku tak berani nak menghadap Allah Ta'ala. Ada mazhab orang ikut aku ni. Pasal ilmu aku berat sangat. Tak, itu Imam Ghazali. Nah, Imam Ghazali muqallid. Tak, dia hanyalah mujtahid fatwa dalam mazhab Syafi'i. Tak, aku ikut Imam Syafi'i. Ya. Nah, Imam Ghazali punya ilmu. Bapak dah ikut Imam Syafi'i. Kita 4 tahun baru mengaji. Luar ladang, longgar kedai-kedai pergi makan. Faham tak? Oh, dah ikut mazhab. Faham? Baru makbul, baru imtiah baru. Nah, tamu ikut mazhab. Muka poreng macam yoping. Tamu ikut mazhab. Nah, Imam Ghazali ikut mazhab Syafi'i. Itu orang dulu-dulu lebih. Nah, sombong tak ni. Cacat tak? Cacat sombong dulu. Dah, kurang. Nampak? Haa. Tu pengarang kitab Bahrul Mazi, almarhum Syekh Idris Marbawi. Kau tak kenal? Tak, dikarang kitab Bahrul Mazi, salah satu kitab syarah hadis dalam bahasa Melayu yang terbesar pada alam ini. Tak, ada 11 juz. Seorang tu. Komuh dia 18 juz pula. Tak, komuh Marbawi yang suti tu, cek dia ada komuh, sorry, 18 juz tebal-tebal Quran. Dia mengajinya 59 tahun. Umur wafat 80 lebih, kat 90. Lama pengajian start daripada mula alif beta sampai ke tamat ngetuk guru 59 tahun mengaji. Nak. 59 tahun Syekh Idris Marbawi. Nak jalan kaki. Bila dia jadi mufti boleh beri fatwa, duduk di Mekah mengaji Mesir pula, siapa boleh beri fatwa? 30 orang ulama daripada Mesir, Syria, Jordan, Morocco jadi tok guru dia. Nak. Dia pun baliklah melawat tanah air di Perak. Nah, dia orang Merbau. Marbawi tu Merbau lah. Nah, ha, dia baliklah ziarah kampung lamang dia pasal dia pergi daripada Kecik. Nah, ha. Ngaji. Dia dengar ada orang alim di Kelantan. Nama Tok Kenali masa tu. Nah, ha, dia dengar cerita. Orang kata ada orang alim. Tok Kenali masa tu ngaji kampung kan. Nampak? Dah naik lagi Mekah. Baru ngaji kapung. Dia berjalan kaki. Ikut laluan gajah. Daripada Merbau Perak. Kut dalam hutan. Sapa di Kota Baru. Nak. Nak ngadak dengan Tok Kenali. Nak belajar. Padahal dia 40 tahun. Nak duduk Mesir. Belajar di Iraq. Belajar di Mekah. Belajar di Madinah. 40 tahun. Bukan BA Honda. Faham tak? 10-10 tahun. Jadi mufti hari ni. Nah. Dia ambil ilmu dengan Tok Kenali pula. Nak? Itu bukan dulu-dulu. Ilmu banyak. Tapi berasa sikit. Kita lah ni sikit. Tapi berasa kebanyak. Nak? Baru start kapung. Hodoh. Bila ah talking. Bila ah tahlik. Bawa kita lah kubuk tak ada air. Dah? Tok Kenali jadi mufti di Mekah. Belajar dengan Syekh Ahmad Fatani. Syekh Ahmad Fatani ulama besar yang digeruni oleh ulama-ulama Arab. Syekh Ahmad. Dia itiraf Tok Kenali pula. Jadi mufti boleh beri fatwa. Hebatlah. Nah, Tok Kenali pun balik bercuti di Kelantan. Neh.
cuti di Kelantan, dengar orang kata ada orang alim pula seorang di Terengganu. Nama Haji Abdul Rahman Limbu. Faham? Berjalan kaki mari di Kelantan, nak ngadap, nak temu muka kau dengan orang alim. Masa tu Haji Abdul Rahman Limbu ngaji atas surai dengan Tok Kupaluh. Tak kenal lagi tanah Arab. Faham? Ngaji kitab kapung ni. Neh. Mari tu kenali nadah kita. Tu kenali kata aku duduk dekat telaga, tak berani naik datang, takut ke Tok Kupaluh. Ha, tengok muka serem. Neh. Ha, ni cerita dia lah, manakik dia. Nak. Ha. Masa tu dia kata ada seorang murid nama Haji Abdul Rahman. Nak. Masa tu Haji Abdul Rahman ni duk ngaji dengan Tok Kupaluh. Ramak dah Haji Drama ni. Ramak dah. Neh. Dia tu jadi mufti ni udah ramak lagi. Neh. Ha. Ramak dah Haji Drama ni. Nak. Ha. Ngaji kapung eh. Neh. Ha. Tu kata ilmu di mana-mana. Ha. Neh. Ha. Bukan mesti jauh. Dok syarat atas langit je. Neh. Di mana-mana lah. Nak. Nak. Ha.